Yeah, second spot. Tembok. Nak arah weh. Beli-beli air. Second spot. Syafiq, mulai dengan Syafiq. Second spot. Yo! Yo boys! Bye! Kamera sikit. Oh, kena fuck ke terus? It's your boy! Apis Bob! Hey, Ari! Probably rooftop! Also can! No problem! Oh! Last stop KLCC. Last stop KLCC. Last stop KLCC. Thank you.
jing. Ya. Mana kawan? Ready?